gitu. Sudah tenang. Balen. Aja ni. Rog. Rog. Di negara Taiwan kan, dah kan? Dia tu bawa macam. Hello, mama best. Di negara Taiwan. Jadi anak i manuk murai terang. Wah. Manuk murai terang kan, bukan? Itu Easter day tayu. Ada quarter. Amat lag. Anu unusin Timothy mai sastar. Mano? Piso. Anu? I'm scared, I don't want to die.